Seterusnya, doktor, adakah dibolehkan seseorang itu solat tahiyatul masjid di surau atau di madrasah? Okey. Dia tak tahulah kalau di tempat saya, di Ipoh, madrasah ni surau lah. Walaupun dalam bahasa Arab, madrasah ni sekolah kan. Tapi kalau dekat kampung saya kat Ipoh tu, surau pun orang panggil madrasah lah. Madrasah ni mana surau yang tak takdiri Jumaat. Dia surau lah. Dulu banyak orang panggil madrasah kan. Sekarang orang panggil surau. Maka boleh tak salat tahiyatul masjid kat situ? Kalau tuan-tuan baca kitab fiqah, ulama terutama mazhab Syafi'i, dia tak bezakan surau dengan masjid. Dia cuma bezakan antara masjid jamik dengan masjid yang tak jamik. Masjid jamik, masjid yang buat salat Jumaat. Masjid yang tak jamik, masjid yang tak buat salat Jumaat. Selain daripada masjid, dia panggil musalla. Musalla ni tanah lapang yang bukan wakaf tanah dia untuk ibadat. Sekadar tanah lapang untuk dilakukan salat raya. Tu musalla. Maka saya katakan begini. Kalau surau kita tu, surau kawasan kita tu memang telah diwakafkan untuk solat. Tanah dia tu memang wakaf. Gezet lah. Surau. Maka tanah dia wakaf. Bila tanah wakaf untuk solat, maka dia masjid. Walaupun kita panggil dia surau. Cuma masjid dia, masjid ghairu jami', masjid yang bukan didirikan salat Jumaat. Maka masjid ni, surau ni boleh tahiyatul masjid, boleh i'tikaf. Begitu juga masjid jami', yang tu tak ada khilaf lah. Masjid jami' memang boleh i'tikaf lah, memang boleh solat tahiyatul masjid. Tapi masjid surau yang kita panggil surau ni, kalau tanah dia tu memang wakaf, memang untuk solat, boleh untuk solat tahiyatul masjid, boleh untuk apa ni i'tikaf. Yang tak boleh ni surau yang bukan wakaf. Contoh surau pasar raya. Kita pergi pasar raya Giant ke Tesco kan ada surau. Surau tu bukan wakaf. Dia boleh jadi benda lain. Yang ni tak boleh tahiyatul masjid dan tak boleh i'tikaf. Jangan pandai-pandai kat situ. Apa pasal lunduk lemak ni orang nak solat? I'tikaf. Pergilah i'tikaf kat surau ke, kat masjid ke, dekat pasar raya, surau dia tidak boleh untuk i'tikaf. Okey? Habis tu kenapa dekat sini tak panggil masjid ustaz? Pengurusan. Pengurusan pentadbiran. Sebab masjid ni ada AJK lantikan. Ada allowance. Sebab tu AJK masjid boleh tahan juga banding AJK surau. Sebab dia ada allowance. Jangan main-main. Nak tidur dalam masjid pun tak boleh. Bukan semualah. Ada yang kadang-kadang marah kan. Sebab dapat allowance. Dan bergaduh lebih masjid daripada surau. Sebab ada allowance. Surau tak bergaduh. Tak ada berebut nak jadi imam. Sebab tak ada allowance. Tapi ada masjid. Ini mufti Perak bagi tahu saya. Cari. Mana masjid dalam negeri Perak yang tak gaduh. Sebab ada allowance. Lagi tinggi naik allowance. Lagi gaduh. Berebut punya masalah. Pentadbiran saja. Kalau surau, dia tak bagi allowance lah. Masjid dia bagi elang. Sehari orang panggil masjid jamik, masjid orang jamik, orang Melayu kan faham. So panggil surau satu, masjid satu, senang cerita. Yang masjid ni buat solat Jumaat. Dalam fiqah dia panggil jamik. Eh? Boleh kot, saya menjawab soalan kot. Okay. Saya extend sikit soalan tu Ustaz. Kalau di rumah kita, kita buat satu tempat, bilik, kita khaskan dia sebagai surau, boleh i'tikaf? Kalau wakaf, okey lah. Rumah kita sendiri. Kalau kita wakaf kan. Sebab Arab pun dalam kawasan tanah dia, dalam kawasan tanah dia memang ada ni, ada tempat untuk surau. Macam guru saya sendiri, satu kawasan dalam tanah ni dia buat masjid. Dia wakafkan tanah tu. Okay, terima kasih Ustaz.